Bagi ni satu lagi dah. Go, go pergi. Dah pergi lah, tapi kalau macam tu, dah beri ni saja. Biar jangan dia beri bisi. Nanti udah kau ni nanti. Nanti udah kau ni. Naro galak. याने क्यों किस चाल? हाँ, फिर बात में तो पर पुलिस चलते हैं कुनाते। बोटा सरवा पड़ा चुका है। हाँ, बढ़िया। Petit tolong sudah. Petara lepas tu ni kali tu.